Sebab kita tak sempat apa eksperimen ni kan, sebab kita PKP, so kita buat bersama-sama, right? Jadi, ready lah dengan buku teks awak, buku sepat 48. So, hari ni kita punya eksperimen ialah, kita nak to determine the gravitational acceleration. So, kita akan gunakan yang ini ya, alat ini kita panggil sebagai, apa ni? Photo gate. Alright, kita cikgu, kita akan buat bersama gunakan photo gate. Alright, jadi, tengok sini, radar sini kita bagi dalam buku. Okey, jadi kita akan merekod okey, data kita dah sini ya. Jadi cikgu nak minta awak semua buatkan table itu ya. Kalau tak sempat nak gunakan table daripada buku teks, make sure you gunakan pencil, alright. So kita rekod data bersama-sama nanti dan kita kira bersama-sama nilai tuntutan graviti. Alright, so let's proceed. Kita minta, kita tunjukkan juga eksperimen dia. Kita minta Cikgu Fazilah perkenalkan dulu lah alat ni photo gate. Yes, sebelum kita jalankan eksperimen menentukan nilai pencutan graviti bumi, saya akan memperkenalkan apa dia sistem photo gate. Jadi pembelajaran kita pada hari ini, kita menggunakan teknologi dalam pembelajaran. Jadi teknologi ini tu photo gate ni ya. Sekolah kita beruntung kerana kita ada alat ni ya. Alat ni berharga RM1,500. Dan ini ialah kita punya photo gate sistem dia. So di sini dia saya akan on kan. Okay. So di sini ni bahagian hadapan. Okay, kita ada bahagian belakang photo gate. Yang di sini ialah magnet terminal yang akan disambungkan ke magnet. So magnet ni bila kita on nanti di sini, nampak tu dia menyala warna merah tu. Bila kita on kan, okay, kita akan demo sekejap. Okay, satu-satu ya. On kan? Okay, belum. On. So, metal ball akan melekat pada magnet. Okay, off. Okay, jatuh. So, ini yang metal ball ya. Nampak? Nampak? Jentik tak? Okay, ini metal ball. Okey, itu adalah magnet terminal. Kemudian kita ada P1, P untuk photogate 1 dan P2. So photogate 1 ialah yang di atas ni. Okey. So ini ialah photogate 1. Kita boleh dekatkan sikit. Tu dia menyala tu. So di tengah-tengah ini ada sensor. Okay. So sensor ini dia akan mengesan masa masa jatuhan daripada masa satu daripada permukaan kita lepaskan sehingga dia lalu photo gate. Okay. Dah ada masa. Okay. Kemudian P2 ialah untuk photo gate 2 ni. Nampak tak? Yang kat atas. Okay. Ini ialah photo gate yang kedua. So kita ada gate satu. Okay, next. So selepas itu kita ada DC 9 volt. Itu bekalan kuasa. Dan juga ini dia punya switch on dan off. So di bahagian hadapan dia, pertama kita ada mode. Kemudian kita ada ACC acceleration, kita boleh dapatkan halaju awal dan halaju akhir satu jasad atau objek berat. Lepas tu kita ada collision, kita ada cycles dan hari ini kita nak gunakan GACC. Nampak tak? Okay. GACC iaitu untuk gravitational acceleration. Right? Okay. Sekarang cikgu nak terangkan macam mana photogate ni beroperasi ya. Sebab kita nak masukkan data ni dan kita nak kira gravitational acceleration, right? So yang ni metal ball tadi kan, bila kita release-kan dia, dia akan jatuh. Jadi foto yang pertama ni dia akan rekodkan masa yang pertama. So kita akan rekodkan T1. Before that kita kena adjustkan height dia, right? Height of release, right? Nanti kita rekod tadi kita height yang diberi dalam buku. So bila dah rekod masa kita dah dapat T1. Kemudian dalam kasi kita dah dapat T. Okay, so nilai tu, let's see kita start dengan height 30.
kilo kita tolakkan dengan simbol square. Right, jadi kita akan kira bersama-sama untuk menentukan nilai ramai. Okey, okay, cikgu boleh teruskan bagi kita mulakan. Okey, satu lagi note. Aha. Masa akan tertera di sini, di paparan. Masa adalah dalam milisecond. Yeah. Okey. Nanti awak akan dapat bacaan yang besar, mungkin dalam ratus, tapi remember dia dalam milisecond. Tukar kepada second. Ha, right. Kita akan kira dan kita akan tukar kepada second, sama juga dengan jarak. cm kita akan tukar kepada meter dalam pengiraan. Cikgu Fazlah, asyik tunduk-tunduk ya. Okey, kami juga tak pakai face mask, jadi kami still maintain our distance, right? That's all we can. Okey, kita akan mulakan. Tapi sebelum tu, cikgu patah kita nak buat apa dulu dengan ni? Oh, ini nama dia plumb line. Okey. Nampak tak? So, saya akan tunjukkan. So, dia adalah benar. Di sini ada pemberat. Dan di sini kita ada magnet. Sorry, di sini ada steel. So, okay. Steel ni akan melekat pada magnet. Kita akan lekatkan. Tujuannya ialah supaya kita dapat satu laluan yang lurus. So kita tahu semua objek akan menuju ke pusat graviti, right? So kita nak pastikan, kita dah tutup kipas ya, berayun, bergoyang. So kita nak pastikan bahawa laluan bola tu, steel ball itu akan lurus. Okay, sini ke bawah kan lurus dah. Lurus supaya steel ball itu boleh dikesan oleh sensor. Okay, untuk melihat dia lurus, saya akan lihat daripada tepi. Adakah benang itu melalui sensor untuk P1, pekerja 1 dan pekerja 2. Okay, itu untuk pandangan tepi, pandangan hadapan supaya dia lurus. So, kita akan adjustlah dia punya kaki. Okay, so dah lurus kat sini. Okay, cantik. Cuma, insyaAllah. So, ini ialah prosedur yang kita perlu lakukan sebelum menjalankan eksperimen, dan ini adalah langkah dapat data yang tepat. Okey, jadi kita dah bersedia. Saya nak semua orang, okey, akan membuat kira bersama-sama, right? So, rekodkan data awak. Nanti kan saya nak awak share dengan dia. Okay. So, saya nak tanya Cikgu Ustaz, kita ada challenge tak kat sini? Ya. Yeah. Nanti kita nak minta pelajar. Alright. So siapa yang bila kita dah rajin tak dapat bacaan, kita kira kan siapa yang jawab paling cepat. Boleh ambil ni kat cikgu nanti lepas sekolah, right? Paling cepat, paling tepat. Ada banyak bacaan ni? Tepat. Alright. Okay, kita mulakan. Cikgu tarik ni sekejap sebab saya dikumpulkan. Lagi satu, saya nak bagi hadiah kepada pelajar yang paling aktif bertanya, respon. Yeah. So please be active dalam kita punya live ini ya. Tuan Haji ada pengetua kita Tuan Haji ya. Terima kasih pengetua kerana join live kita. Sebelum tu cikgu Pak Sila. Okay, before that. Saya nak lelong satu coklat. Something that people got to do first. Siapa boleh tahu apa yang kita lupa nak buat ni before we start? Kita nak start eksperimen ni, cikgu dah letakkan data tu kat belakang dalam buku teks kan? So, kita nak mulakan eksperimen dengan apa dulu? Anyone? Siapa nak respon? Angkat tangan pun boleh, cakap pun boleh, kita sekat chat pun boleh. Cepat, ada benda ya. Kita kena buat dulu. Cikgu bagi clue dekat sini. What should we do first? We have to buat. Anyone? Daud, Amar, Danish, respon. Cepat. Bangkis, nak jawab tak Bangkis? Kita nak buat apa dulu Bangkis? Tengok ni. Kita tulis ni apa? Siapa jawab tu? Tu Tuan Haji ya, nampak tak pengetua kita? Cepat. Nanti boleh claim kat cikgu masa buka sekolah. Apa kita perlu buat dulu untuk eksperimen ini? Kita dah set dalam meeting. So, we need to... Tahniah. Puan Fazila dengan Tahniah. Teacher Sab. Tahniah. Ramai juga yang menyertai ini. Okay. Saya ingat nak pergi ke bilik kebat. Tapi it's okay, dia nampak kat sini.
Okey, teruskan satu perkongsian yang menarik tentang Photogate. InsyaAllah. Keep it up. Terima kasih. Saya ingat lagi nak jawab. Oh, tak apa-apa sangat. Saya tengok dulu. Okey, Pajar Arif. Okay. Cepat. Daud kata settingkan height dia. Wah, bagus Daud. Puteri jawab ukur. Apa yang kita nak ukur tu, Puteri? Kena lengkap jawab. Okey. So, bagus dia tahu. Jadi kita nak manipulate kan? Anani jawab ukur jarak pemisah antara dua photocake. Kita boleh jarak pemisah. Jarak pemisah pun boleh. Boleh lah. Tak ada banyak yang bagi jawapan yang betul. Tapi siapa cepat tadi? Daud. Alright. Jangan tulis sini. Daud, buka. Nanti datang ambil kat situ. Yang siapa-siapa lagi tu? Yang jarak pemisah tadi? Nur Hanani pun. Alright, Nur Hanani. Alright, tak apa. Banyak juga. Alright, so Cik Fazilah bolehlah kita set kan jarak pemisah dulu. Okay, kita set jarak pemisah dulu. Kita tetapkan 30 cm. Alright, so sini ada pembaris yang panjang, panjang tinggi ya. Kenapa? Okay, kita set dari pemisah. So, yang intinya ya, awak spek kan,
kurungan ya, kurungankan dia. Sebab orang kalau menentukan nilai itu dia nak ya. Masuk ni ya, agak-agaknya lah. Wano Patricia 9.73 meter per second per second. Betul, mesti menyatakan unit dalam jawapan. Pandai. Siapa tadi Patricia? Empat apa? Patricia kelas apa? Sigma. Sigma. Wah, bagus. Ah, seronok kan ada interaksi macam ni. Seronok, seronok sangat. Sama juga 4 sigma. Anani tadi berapa? Oi, Anani bukan kita. 4 sigma. Ah, ini bukan kita. Hai, Paro, kalau seorang papa yang tak dengar lagi papa ini. Kalah lah cikgu punya kelas dengan cikgu Fazilah ke Daci, Daci. Okey, lagi. Ada lagi tak? Takkan seorang je buat pengiraan yang lain-lain? Saya nak tengok.
Saya nak tengok yang lain dapat bacaan yang sama atau bacaan yang berbeza. Okey. Dah. Kita tunggu lagi. Kita tunggu lagi. Dua ataupun tiga orang lagi buat pengiraan. Cepat. Saya sama tak tunggu lagi. Come on. Mana lagi 45 orang? Afiq Iqbal. Yang ini hanya bukan calculator saja kan? Mana lagi? Mana lagi? Kita nak semua ber... semua aktif di hari ini. Baik, formula yang ini diberi dalam peperiksaan dalam SPM ke formula diberi. Hanya kita kena tahu untuk masukkan nilai ke dalam formula. Okey. Okey, apa lagi kita... ramai ni ya, Alia, Edina, Amar, Danish, Amar, Kayum, Anik, Anis, Jazana, Daud, Khairul Izwan, Muhammad Afifuddin, Muhammad Ainul, Nur Aina Pisa. So 47 orang ini saja yang hadir hari ini di akhir sebelum ataupun di tengah-tengah program kita ni, di tengah-tengah aktiviti kita ni saya akan send link kehadiran. Jadi 48 orang saja yang hadir nanti, saya akan dapat nama 48 orang. Okey, yang tak masuk tu dikira tidak hadir. Okey. Okay, yang hadir sila aktif. Okey, so bacaan yang ketiga. Mana bola besi kita? So bola besi kita ada dalam karung. Bawah ni ada karung ya. Next, kita akan set dulu jarak garis lurus, kita guna plumb line ni sebab kita tahu semua objek akan bergerak lurus ke pusat graviti. Kita akan adjust balik. Pastikan dia letak. Memang tak kena lah, keluar habis. Dia dah sengit. Okay, kita akan jaga-jaga sebab kita akan discuss ni at the end of our session nanti. Ada dia tanyakan tentang langkah berjaga-jaga.
jumpa. Okay. Experiment itu senang je. Okay, lepas saja. Baiklah, kat saya. So, kita ada steel kita onkan magnet. Okay. So, bismillahirrahmanirrahim. Release. Ah, yes. Okay. Alhamdulillah. Okay. So, kita dapat dua bacaan. Tolong isikan. Ya, masa tertera bagi dekat sini. Ya, bacaan kedua. Bacaan pertama. So, satu, dua. Bacaan kedua. Satu, bacaan pertama. Okay, isi. Ingat ya, tukar kepada second. Alright. Dan bagi saya nilai cepat. Tadi cikgu main jalan, nak main jalan lagi kan? Haa, apa lagi? Dah tak ada sini, tak payah lagi. Empat mil, empat mil ya. Empat mil, ada cuan ke hari ni? Pak Miu, ada jual tak? Pak Miu cuba cikgu nak sini tak ada. Pak Miu punya kelas ada tak sini? Ha. Wakil-wakil Pak Miu. Walaupun Cikgu Azila tak ada, kita nak tengok wakil Pak Miu. Ada, Ayah Insyirah kata ada. Lagi? Ada, Alia kata ada. Alhamdulillah ada hadir ya. Kita nak sama-sama semua pelajar dapat ilmu yang sama. Alright, cikgu nilai sama cikgu. Okey, Raja Firhan jawab. Ah, Raja Firhan. Dia jawab T1 sama dengan 0.17750. 17750. Hai. Okey, cikgu suka cari acceleration. Nur Arifah jawab. 9. Okey, Arifah jawab 9.65 meter. Per second, per second. Okey, Arifah kelas mana Arifah? Okey, ada yang jawab. Muhammad Afifuddin jawab. T2, 0.920028. Arifah. Oh, yang nombor satu tu. Satu tu Raja Firhan. Ah, Firhan. Nombor dia bagi nilai graviti. Yang bagi nilai graviti ialah Nur Arifah. Nur Arifah. Arifah kelas mana Arifah? Jawab Arifah. Asal bagi respon cikgu bagi ke cepat. Okey. Alright. So, sekarang ni kita dah dapat cara kan, kita dah tahu nak substitute dalam formula. Kemudian, kita dah dapat tiga nilai graviti kan. So, apa kita nak buat next? Kalau ikut skrip daripada eksperimen dalam buku teks awal itu, dia kata tentukan purata, nilai purata untuk tiga-tiga ini. Alright, satu lagi kerja kan? Macam tak kira purata? Nilai sebenar kan? Tapi kita dapat 9.66.
So dia kata kita bincangkan mengapakah ada perbezaan antara dua nilai ini. Okey. Macam kita selalu buat manual kan, kita cari apa tu? Refractive index of water kan. Ya, refractive index of water adalah 1.33. Tapi kita dapat 1.40. Kenapa ada perbezaan? Daripada eksperimen dan nilai sebenar. Okey. Siapa yang nak bagi pendapat dia? Rasa kenapa ada perbezaan itu? Okey. Tunjukkan bawah sikit. Kenapa? Dekat mana kita nak cari jawapan itu? Okey, cikgu nak tunjukkan pada pelajar maklumat-maklumat yang kita boleh dapat daripada buku teks. Alright? Buku teks kita tu dah lengkap ya, dan dia tu menarik sebenarnya ada maklumat. Sebab tu pelajar bagi semua pelajar buku teks kan? Sebagai buku rujukan. Okey, dalam buku teks pun muka surat page apa? 49 ya? 49. Dekat muka surat 49 ada dia bagi dekat situ. Kenapa terdapat perbezaan? Okey, ya, saya buka sekejap. Okey, cikgu, kalau yang tak jumpa buku teks kat rumah tu, saya akan screen. Apa? Saya akan present sekarang. Ada yang respon tadi. Saya akan present and share screen. Okay. Okay, so saya dah apa? Nampak kan yang saya dah present tu? Saya present tu. Okay. Jadi nilai? So, ada yang dah jawab. Bagusnya. Siapa tu? Bagus. So, Nur Elini Balkis. Video 4 round. Eish. Okay. Earth not a perfect square. Elini jawab. Imran jawab kerana bumi kita tak sepenuhnya sferang. Oh. Boleh tak? Dua orang ni ada bagi benda yang masuk perkara yang sama, jawapan yang sama kan? Bumi is not a perfect sphere kan? Boleh cikgu Fazila explain kan? Dalam KSSM, pelajar dihendaki menulis nilai graviti bumi sebagai 9.1 meter per saat per saat, betul? Okay, sebelum ini KBSM, abang-abang semua guna nilai graviti sebagai 10. Meter per saat per saat. Oleh itu, pelajar kena ingat dalam calculation, pelajar mesti guna nilai 9.81 meter per second per second. Kerana silindris kita telah dimurnikan dan faktanya ialah bumi kita bukan bulat macam bola. Bukan bulat macam bola, sfera. Tapi dia, kejadian dia ialah dia lempeh di tengah-tengah. Dia sedikit lempeh di tengah-tengah. That's why kita dapat bacaan graviti tu tidak sama di setiap bahagian bumi ni. Okay, so di bahagian khatulistiwa di Malaysia eh. Jadi bacaan nilai graviti kita ialah 9.78 ya. Ada kat skrin tak? Saya dah share skrin. Okay, 9.78 meter per saat, meter per saat. Dan di kawasan kutub, bacaan dia ialah 9.83 meter per saat. Per saat iaitu daya tarikan dia ataupun pecutan dia lebih tinggi. Secara puratanya itulah dia 9.81. Jadi kita tengok kita punya bacaan di sini, kita boleh katakan ya, fotogate ini memberikan jawapan yang sangat tepat. Okey, ada beberapa kaedah untuk mendapatkan nilai graviti bumi. Salah satunya ialah menggunakan fotogit dan jawapan kita dilihat hampir pada nilai sebenar. Jadi cikgu tambah sikit ya, tengok pelajar 2.40 ya. Perbezaan graviti ini disebabkan oleh jejari bumi kan. Jadi kita cakap it's not a perfect sphere, right? So sampai tu dia tengah sikit bagi tu jarak daripada khatulistiwa ke pusat bumi adalah 6.37 kilometer. Tapi to the north dia jaraknya 6.3.
kan kat sini dia tanya kan. Nyatakan ya, soalan nombor 2 perbincangan. Nyatakan satu langkah berjaga-jaga. Sepanjang kita buat eksperimen ni, apa langkah berjaga-jaga saya dengan cikgu Fazila dah sebut tadi? Okey. Boleh diambil satu langkah berjaga-jaga yang perlu diambil untuk memperbaiki kejituan eksperimen ni. Okay. Tapi mungkin ada pelajar tak? Ni lagi cikgu Fazila. Apa kenapa benda ni tadi cikgu? Oh, plumb line. Plumb line. Plumb line. Macam pinso line. Plumb line. Plumb line. Alright. So, siapa nak cuba langkah berjaga-jaga? Bagi satu langkah berjaga-jaga untuk eksperimen. Saya off fan ni dulu lah sebab dalam langkah berjaga-jaga. Switch off the apparatus when not in use. Okay? To prevent. Itu nama dia ya, Imran. Nama dia Imran kata bentuk bumi kita nama dia nama oblique spheroid. Imran kata pandai. Tolong kan? Very interesting kan tajuk kita ni. Okay, Daud jawab langkah berjaga-jaga ialah run the experiment with teacher's permission. Daud. Okay, selain daripada tu Hanani jawab, Nurin Hanani jawab, pastikan plumb line lurus. Nurin Hanani. Dah banyak kali dah tu. Jadi saya kena bagi dia yang buah yang besar tu lah. Aku kena buah yang besar tu kan. Terima. Sebab dia banyak jawab. Okay, Hanani tadi cakap yang plumb line. Yang lain nanti, cuma yang lain. Yang lain jawab je. Kita akan bagi banyak coklat. Jawab hutang satu. Okay, next ada tu bagi respon. Nur Rihadatul Arifah jawab, pastikan bola keluli jatuh melalui kedua-dua otogek. Betul juga tu kan? Betul. Papai, ada juga papai, betul. Okay. Nur Aliani Balkis jawab, use plumb line to check whether there is reading of photogate 1 and photogate 2. Okay, betul juga kan berfirma tak? Sebab when there is a reading, means that photogate ni can detect kan? Ya. Yeah. Maksudnya, dia memotongkan. Ya, yeah, betul. Betul. Bagus. Ada lagi ni? Ya, dia kata apa? Dia kata apa? Kalau Patricia kata cikgu tu Nurin Hanani, bukan Nani. Oh, lain. Nurin. Hanani pun ada. Ada dua kali kan? Nur Hanani. Nur Hanani kelas 4 sigma. Nur Hanani. Nurin pun 4 sigma kan? sekarang. Sila isi ya. Sementara kita tunggu awak jawab bagi jawapan pada untuk kesimpulan. Cikgu Fazila share link hadiran. So, masuk ya untuk hadiran PDPR hari ini. Okey, sambil-sambil tu. Lain ni apa? Kita banyak lah ni. Oh, tak nak. Tujuan sekali ni letak nama kat dalam poin-poin ni. Cepat. Apakah kesimpulan daripada semua kita buat eksperimen? Kita boleh cakap tentang ini. Nilai graviti yang kita dapat ni atau kita boleh cakap tentang aktiviti yang kita lakukan hari ni. Okey. Apa kesimpulannya rasa ni pelajar rasa? Agak berjaga-jaga dah banyak respon ni. Bagus. Kesimpulan. Banyak lagi ni. Okey. Dia tengah sibuk tu isi pelajaran tu.
Semualah isi kehadiran. Takut nanti tak habis pula cikgu tak tanda kehadiran. Boleh cuba saya jawab tak tanda sekarang salah ke betul ke tak apa. Kita ada siapa marah pun. Kalau salah kita betulkan. Ada. Dia sementara kita tunggu pelajar secara kesimpulan. Next ya. Lepas ni sebab kita dah tahu tentang AutoCAD kan. Okay, so kita buat lagi satu virtual experiment juga. Kali ni kita nak gunakan AutoCAD untuk menentukan hal laju ya. Saya cari-cari eksperimen tu. Muka surat 33. Okey, saya pergi sekarang 33. Okey. Kali ni kita nak gunakan AutoCAD ni. Alright. Untuk kira halaju dan juga percutan troli. Okey. Kita akan buat ini selepas ni ya. Selepas kelas, for the next class lah. So yang ini cikgu nak awak study pula ni revision kan? Nanti 33 ya? Ya, menggunakan sistem AutoCAD, okay, tengok skrin dan pemasa elektronik untuk menentukan hal laju dan pecutan pergerakan troli. Okey. Seronok belajar hari ni. So, ada kesimpulan tak ada yang cuba bagi untuk dijawabkan? Kesimpulan. Habis kelas kan ni? Cepat. Okey, dah ada. Okey, Riyadatul Arifah. Semakin besar jarak pemisa antara dua fotogate, semakin besar nilai pecutan graviti. Tengok tadi, semakin besar, semakin besar. Okey, dia punya nilai pecutan graviti. Tapi kita boleh dulu kan? Apa pendapat yang lain? Setuju tak boleh ini? Setuju ke tak setuju? Baik, saya jawab dulu. Semakin besar jarak pemisah. Semakin besar jarak pemisah antara dua fotogen. Semakin besar nilai pecutan graviti. Sayang. Setuju, Lily jawab. Semakin besar nilai pecutan graviti. Apa kita buat pada nilai pecutan tadi? Tak setuju. Riyadatul pula kata tak setuju. Kita buat apa tadi? Kita carikan dia punya purata. Sebab kita bukan nak bandingkan nilai pecutan kan. Kita dah bagi tahu tadi nilai pecutan kita kalau kita kat bumi ni kita ambil puratanya sebagai 8.98. 1. Okey. Tak apa, good try. Bagus. Berani jawab. Okey, ada lagi jawapan lain? Cuba. Sekejap ya, ada lagi jawapan. Okey, jawapan yang kedua. Sekejap jawab. Anis Syazana. Ada jawab, masa diambil T1 dan T2 semasa bola keluli melalui fotogate meningkat apabila ketinggian H bertambah.
Rasa meningkat. Masa diambil antara T1 dan T2 meningkat apabila ketinggian H bertambah. Okey, kesimpulan. Siapa panggil dulu ni? Kesimpulan dia, kita nak buat apa hari ni? Apa tujuan eksperimen kita hari ni? Ada buku teks kan kat depan sekarang? Apa tujuan kita lagi? Apa tujuan kita buat eksperimen ni? Kita nak cari nilai. Menentukan nilai graviti bumi. Ya. Dan kita gunakan apa untuk menentukan nilai graviti? Kita menggunakan alat apa? Alat tu, alat yang kita alat, gunakan. Nama alatnya apa? Alat ni nama dia foto gate. Okay? So kalau kita relatekan dua-dua tu, kita dapat tak kita cari nilai gravity tadi? Dapat tak kita cari nilai itu? Okey, belum ada lagi kesimpulan. Dah letih buat eksperimen dah. Dah satu jam lebih dah. Kita belum ada kesimpulan. Dan Puan Sabaria dah maklumkan tadi, untuk mendapatkan kesimpulan bagi eksperimen ini, rujuk kepada tujuan kita melakukan eksperimen ini. So, saya tunggu jawapan daripada pelajar. Okey, sepatutnya kita dah dapat dah kesimpulan. Okey, ada tu? Belum. Dah keluar dah? Ada tak? Sambungkan je dua ayat, belum. Tadi macam ada. Okay. Nur Alia Umaira, nilai pecutan graviti dapat ditentukan dengan foto gate. Terima kasih, Ibu.